Hadi Awang hasut rakyat derhaka. Dalam tulisannya yang bertajuk Piala Dunia kalau masa dicederakan pada 27 November 2022 yang turut diterbitkan oleh Harakah Daily. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang bukan bercakap tentang FIFA World Cup Qatar 2022. Tanyalah kepada mana-mana walaun adakah timbalan pengurusi Perikatan Nasional itu bercakap tentang pertandingan bola sepak. Beliau menggunakan permainan bola sepak itu sebagai analogi untuk mempertikai titah yang dipertuan agung Al-Sultan Abdullah Rayyatuddin Al-Mustafa Billah Shah, yang tidak disenanginya tidak lain daripada itu. Al-Kisahnya bermula apabila yang dipertuan agung pada Isnin 21 November 2022 berkenan menangguhkan masa untuk ketua dan gabungan parti-parti politik pada pasca pilihan pilihan raya umum ke-15 dalam pembentukan kerajaan baharu dan pencalonan bakal Perdana Menteri Malaysia ke-10 sehingga jam 2 petang selasa. Abdul Hadi menempelak keputusan baginda yang disampaikan oleh Datuk Pengendala Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadzil Samsudin. Dalam tulisannya, Abdul Hadi berkata, masa kecederaan akan ditambah apabila benar-benar berlaku kecederaan kerana ingin menguruskan pihak yang tercedera untuk mendapat rawatan segera atau yang tercedera itu dikeluarkan daripada padang. Beliau menegaskan masa permainan juga akan ditambah apabila tiada keputusan kerana seri, kosong-kosong atau sama banyak bilangan golnya. Bagaimana pula kalau pengadil menambah masa bukan kerana faktor kecederaan atau seri tiada keputusan padahal keputusannya sudah ada kemenangan pada satu pihak, ada mata dan golnya. Tiba-tiba pengadilnya menambah masa juga untuk memberikan peluang kepada yang nyata sudah kalah supaya mereka dapat mereka menangan juga dengan apa cara sekalipun yakni masanya dicederakan oleh si pengadil demikian tempelak hadi apa yang sebenarnya dimasukkan oleh abdul hadi yang cuba berselindung di sebalik analogi sukan bola sepaknya amat jelas menerusi ayat beliau seterusnya. Islam mewajibkan umatnya agar berlaku adil dalam semua perkara daripada dalam satu keluarga sehinggalah dalam satu masyarakat dan negara dalam semua perkara termasuklah dalam pertandingan sukan. Abdul Hadi menggunakan contoh pada zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu anak wali Mesir Amru bin Al-As radhiyallahu anhu yang memukul seorang warga bukan Islam yakni Kipti kerana mengalahkannya dalam sukan berkuda. Amru bin Al-As dan anaknya dijatuhi hukuman kisas kerana telah berlaku zalim dalam bersukan. Beliau cuba memperkuatkan hujahnya menerusi amaran Allah Subhanahu SWT berhubung semua bentuk kezaliman. Menerusi surah Al-Syu'ara ayat 227 yang bermaksud dan orang-orang yang zalim itu kelak akan mengetahui ke tempat mana mereka akan kembali. Beliau juga menggunakan surah Hud ayat 112 hingga 113 yang ditujukan kepada mereka yang bersimpati dengan pihak yang zalim. Terjemahannya berbunyi begini. Maka tetaplah kamu berada pada jalan yang benar sebagaimana yang diperintahkan kepadamu dan juga orang yang telah bertaubat beserta kamu dan janganlah kamu melampaui batas. Sesungguhnya dia maha melihat apa yang kamu kerjakan dan janganlah kamu cenderung cenderung kepada orang-orang yang zalim yang menyebabkan kamu disentuh api neraka dan sekali-kali kamu tiada mempunyai seorang penolong pun selain daripada Allah kemudian kamu tidak akan diberikan pertolongan. Nampak tak? Dengan memberi contoh kisah Amru bin Al-As dan anaknya, Abdul Hadi bukan bercakap tentang sukan. Sebaliknya beliau menyindir malah menganggap yang Deputan Agong bersikap zalim kerana memberi peluang kepada Pakatan Harapan dan UMNO untuk melanjutkan tarikh kritikal itu kepada hari berikutnya. Sedangkan baginda bahawa bersikap adil kepada semua pihak sama ada yang mengaku menang atau yang didakwa kalah. Ini kerana sudah tentu bagi dia tahu yang mendapat kerusi terbanyak iaitu 82 kerusi parlimen ialah Pakatan Harapan dan Perikatan Nasional hanya mendapat 73 kerusi tetapi telah mengumpulkan parti-parti yang kalah untuk menyertainya. Ini termasuk sebilangan ahli UMNO-BN. Kabarnya ada 10 ahli parlimen. Justru persoalannya di sini adakah yang di-Pertuan Agong zalim? Bukankah pihak yang zalim itu ialah yang cuba mengubah peraturan permainan iaitu persaingan untuk jawatan Perdana Menteri ke-10? dengan menggunakan akuan bersumpah SD individu wakil rakyat UMNO BN sedangkan undang-undang anti lopat jelas tidak membenarkannya. Menurut Ahli Parlimen Pengedang, Datuk Seri Azalina Osman Said, undang-undang anti lopat parti secara tersirat hanya membenarkan parti berpindah secara en bloc daripada satu gabungan ke gabungan lain. Jadi mana-mana komponen parti yang mahu meninggalkan gabungan politik sedia ada perlu mengosongkan kursi mereka kerana mereka sudah berpaling tadah daripada parti politik, kata biasanya menurut laporan komponen parti iaitu 10 ahli parlimen UMNO BN kemudian menarik balik sokongan mereka setelah menyedari implikasi tindakan mereka. Itu pun yang Deputi Agong masih memberi peluang kepada Perikatan Nasional dengan mencadangkan kerajaan perpaduan agar semua parti sama-sama terlibat dalam membina semula negara. Pengurusi Pakatan Harapan Datuk Syed Ibrahim berlapang dada menerima cadangan baginda Mahyadin dengan angkuh menolaknya. Hari ini Pakatan Harapan mendapat sokongan BN, GPS, GRS, Warisan, PBM dan Bebas yang turut bersetuju dengan seranan Yang Deputan Agong serta Raja-Raja Melayu. Tepat sekali kata pengurusi Pakatan Harapan Terengganu. Datuk Raja Kamarul Bahrain Shah bahawa Abdul Hadi Awang mencemuh usaha istana untuk menubuhkan kerajaan yang stabil. Dua pemimpin yang bergelar Tan Sri iaitu Darjah Kebesaran Kurniaan dari Yang Deputan Agong tidak menunjukkan contoh akhlak Melayu Islam yang baik terhadap Raja-Raja untuk dicontohi rakyat jelata tegasnya. Beliau menggesa Hadi Awang patut segera disiasat di bawah Akta Hasutan kerana menghina institusi Raja-Raja Melayu Malaysia. Kita tidak harus membenarkan negara ini terus-menerus diugut oleh ahli politik bagot menunggang agama dan asabiyah semata-mata kerana kepentingan diri untuk berkuasa. Negara tidak akan maju, tidak akan dihormati oleh masyarakat antarabangsa jika politik toksik ini dibindarkan bermaharaja lela sehingga ketua negara pun ditohmah dan dihina mereka.